Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat petang, salam berbahagia untuk teman-teman yang berkesempatan bersama dengan saya pada petang ini. Apa khabar anda semua? Hari ini hari Khamis. Saudara Azlin Abdullah, Waalaikumsalam. Apa khabar Saudara Azlin? Saudara Rahayu, Saudara Idi Syuhardi. Begitu juga Saudara Abdul Hamid, Saudara Syam dari Bombay. Syam Bombay katanya. Saudara Rosini, Saudara Yusuf Ismail, apa khabar sahabat? Moga anda sihat dan juga berbahagia petang-petang Khamis ni, saudara. Nur Fazli, Pardi, Saudara Syafiq Anwar. Jadi doa saya lain tak ada, supaya saudara semua sihat walafiat. Suasana di sekitar kawasan rumah saya ni mendung. Tadi Saudara Syam sahaja, apa khabar? Saudara Atuk Cringe. Tadi saya naik motor ke Petaling Jaya. Aduhai, tua-tua ni saudara. Aduh, terasa dia jauh jugalah saudara. Saudara Abdul Hamid, apa khabar? Kuantan cuaca sedang mendung, sedikit mendung. Puan Rubiah Husin, selamat petang. Kawasan saya pun juga mendung saudara, tapi cuma tadi ada hujan sedikit. Hujan pun hujan renyai-renyai. Gerimis lah saudara. Kalau hujan renyai itu orang panggil gerimis. Gerimis mengundang. Saudara Abdul Hamid, kawasan rumah saya ni begitulah tadi. Saudara Ilyas Muhammad, apa khabar? Saudara Johan Sa'dun, Saudara Azlin Abdullah Alin, Tangkak di Ledang katanya mendung di Tangkak. Madam K rasanya mesti memberi laporan yang sama. Ya, apa khabar Raja Kamal Raja Bazian? Kawasan rumah anda macam mana? Yakin saya juga mendung, tak nampak sebab sekarang ni musimnya saya melihat bahawa cuaca ataupun awan mendung sentiasa. Mungkin gamaknya yang sebagian saya laporkan 2-3 hari lepas, kesan daripada Taufan Talim. Ya, Tuan Junaidah, Sulaiman Ismail, Saudara JH Rahman, apa khabar? Dari Tanjung Tualang katanya mendung kelabu. Jadi udang galah pun tak mau timbul. Macam mana nak timbul? Macam ikan bagawan nak timbul. Sebab bangau nak makan dia. Saudara Abdul Rahman Abdullah dari Johor Baru. JH Rahman dia kata di Tanjung Tualang udang galah pun tak timbul. Orang memukat saudara. Apa khabar Cik Sofia? Selamat petang. Kelantan mendung sekarang. Tak ada hujan. Tadi hujan kan dia sekejap. Cik Laila, MD Firdaus. Izzuddin di Pulau Pinang cuaca cerah. Saudara Hamid, cuaca gerimis, tak apa, jangan jiwa gerimis. Itu yang seronoknya tu. Kalau jiwa gerimis susah sikit. Memang petang ni kita nak bersajak. Saudara Awal Latif, apa khabar saudara? Memang petang-petang begini kita bercerita benda-benda yang light. Sambil-sambil kita minum petang. Saudara George Nelson daripada Miri Sarawak. Angin saja katanya. Angin di Sarawak, angin. Raja Kamal Raja Baizan, semoga semua sihat walafiat. Alhamdulillah. Bagi saya melihat, saya merasakan bahawa petang-petang begini, kalau cuaca mendung boleh tahan jugalah, jangan panas sangat-sangat. Sebab Saudara Hafiz Ulala, salam daripada Sungai Petani katanya. Saya ingin pesan pada teman-teman, laporan daripada Pertubuhan dan Masa Bersatu mengatakan bahawa dalam suasana cuaca panas ini bahang ni, mereka yang berusia lebih daripada 60 tahun mudah diserang oleh serangan jantung. Ya, Ujang Gerin, apa khabar saudara? Saudara Hafiz daripada Sungai Petani, saudara. Mami Rock, Hafiz Ulala. Dan Saudara Said bin Yahya di Setapak, Kuala Lumpur mendung, saudara. Dalam keadaan mendung ni cuaca panas. Maksudnya cuaca panas, jadi haba itu boleh mengundang masalah kepada orang yang berusia 60 tahun ke atas, serangan jantung. Begitu juga kalau ada penyakit kronik. Jadi saya menyarankan, ya Madam K, saya menyarankan kalau dalam cuaca ini, kalau tengok di luar terpanas, tak payahlah kita keluar. Dan banyakkan minum air panas. Bukan air panas, minuman saudara yang tidak banyak kafein dan sebagainya. Saudara Izzuddin dia kata petang ni saya pergi makan pasembo di Padang Kota. Saya bila sebut pasembo Padang Kota tu saudara Udin, saya teringat saudara Syed Nur, hujan petang ni. Dia baru sampai di Muar. Di Muar Syed Nur dia kata hujan. Port Dickson hari-hari hujan. Masalah juga kata Yaz, Nurul Huda,
Kalau makan pas sembuh, saya ada peristiwa di Padang Kota saya. Waktu saya makan dengan anak-anak saya, kerana sedapnya makan pas sembuh Padang Kota saya, terlupa tak tahu bahawa kerusi patah. Terduduk saya. Pengalaman. Itu saya ingat dalam 20 tahun dulu. Sekarang tak tahulah ada tak ada lagi. Pak Said dia kata sekarang dah mula hujan. Kata, di mana tu Pak Said? Di Port Dickson, hujan lah. Hujan saja. So Armour, Surah Bidah, Shop. Medan K, dia Sungai Mati Tangkak. Gerimis. Cuaca sejuk. Alhamdulillah. Pak Said, dia Kelang Pak Said. Jadi di Kelang tu sekarang ni dah mula hujan. Kalau hujan, itu hujan rahmat saudara. Megat Zulkifli dari Teluk Intan, Perak. Cuaca panas. Sebab itu kata Cik Sofia, dia kata minumlah banyak air suam. Betul saudara. Kalau musim panas begini kena banyak minum air suam supaya badan kita tidak dehydrate, tidak kekurangan air. Mak Kelana apa khabar? Saudara Norisman. Itu juga dengan Sadaim. So Kanapai, saudara Helmi, Mak Noh. Bagi saya lah saudara, saya merasakan dalam suasana begini ada hujan, ada mendung, ada panas. Kalau itu keadaannya alhamdulillah. Kekhawatiran saya dia panas terik berterusan. Sebab kalau panas terik ni selalunya dia akan mengundang hujan lebat dan ribut petir. Selalunya begitu. Ya, saudara Hajah K katanya. Sebab macam di India saudara, 20 orang dalam satu hari tu kena panas petir, hujan lebat dan sebagainya. Dan macam di Amerika, di California kabarnya, kilang untuk buat ubat-ubatan Pfizer. Kita tahulah Pfizer tu ubat untuk apa saudara. Saya tak nak sebut, kalau saya sebut nanti salah. Ya, Sobri Jaafar, Ajah comel-comel, terima kasih King Shah. Jadi apa yang berlaku, kilang itu dilanggar oleh taufan, wuyup habis. Terus dia walaupun bangunan dengan batu ke apa ke, jadi bila datang taufan melanda, maka kilang Pfizer jadi roboh habis. Itu di Amerika. Jadi Saudara Megat Zulkifli dari Teluk Intan, Perak, cuacanya panas saudara ya. Sir Albert Sumani, apa khabar saudara? Saudara Sarah Harris, Saudara Zawawi, Puan Azizah Arazaina dari Taiping, Saudara Rahman Arazaina, ya saudara. Jadi kalaulah ni cuaca tu panas yang membahang macam di Amerika tu, memang dia dah naik sampai 40-50 darjah Celsius. Jadi itu mengundang ribut taufan. Sebab air di bawah ni, di bumi kita ni diangkat naik ke atas jadi awan, kemudian turun hujan dengan ribut petir dan sebagainya. Saudara Mak Kelana, di Kuantan cuaca mendung tapi hawa panas. Itulah saya katakan saudara Mak Kelana, saya bersetuju dengan apa yang anda laporkan. Pak Said 68 dia kata di Kedah katanya tengah panas. Tak tahu apa yang panas di Kedah. Yang panas 1-2 tu tak usah kita cakap. Petang-petang ni kita bicara malam nanti. Ada laporan saya dapat. Maria, saudara Friday 14. Begitu juga saudara Puan Puzia Ismail, selamat petang. Jadi saya merasakan bahawa dalam suasana begini, saya sentiasa mengharapkan teman-teman jaga kesihatan. Itu paling penting saudara. Selalu saya pesan, kesihatan ni saudara, kalau penyakit ni dia datang tu macam ribut. Lajunya nak pergi macam semut. Terkemut-kemut. Itulah, saya pun kadang-kadang tadi naik motor pun terketar juga saya, dah tua agaknya. Pak Said, dia kata jumpalah malam nanti. Ya Pak Said, betul, kita bercakap politik malam nanti. Saudara, saya sebenarnya hari ni ada Khamis saudara, petang-petang Jumaat. Saya nak bercerita pada anda tentang bagaimana dunia sastra. Dunia sastra ni sebenarnya adalah menjadi medium ataupun tempat pelepasan rasa hati yang selama ni tersembunyi dalam hati setiap mereka yang bergiat dalam dunia sastra. Sebab itu dipanggil sastrawan. Saudara, jadi bicara hati mereka ni sebenarnya sukar untuk dimengerti oleh insani atau setiap insan. Dan orang, malahkan orang yang rapat dengan dia pun tak faham apa itu yang rasa hatinya. Dia marah ke, dia sedih ke, dia sunyi ke. Sebab itu mereka berkarya. Sebab itulah mereka jadikan para pujangga, para sastrawan menzahirkan perasaan mereka terhadap alam, terhadap kehidupan, dan juga tentang hubungan kasih sayang. Jadi sebagai orang sastra, dia begitu peka
dengan suasana. Kalau dia tengok macam sekarang ni suasana mendung, dia pun risau. Ya, Selamat Yusof, apa khabar? Cuaca di Kuala Pilah panas tapi mendung. Kalau suasana mendung, dia akan menyatakan apakah alam itu sudah tidak menyayangiku. Dia akan berbicara sendiri. Orang tak dapat tahu perasaannya. Kalau cuaca panas, apakah ini ciri-ciri bahawa di dunia ini merasa panasnya, di sana nanti bagaimana. Jadi bahasa-bahasa orang sastra ni saudara, susah untuk ditafsir dan dipahami. Ya, Saudara Shah Ibrahim, bagaimanapun kita ada punya ramai sastrawan saudara. Ramai sastrawan macam penyajak, sastrawan negara, saudara Abdul Rahman Syahri. Datuk Rahman Syahri, sahabat saya, dia dah asal dari Perlis. Dia berjuang dalam dunia penulisan sajak. Saudara Azali, banyak karya-karyanya. Saudara Abdul Hamid, kita merempit ke? Tak merempit. Ini cerita tentang sastrawan. Jadi saudara sastrawan negara Abdul Rahman Syahri, dia banyak menghasilkan sajak-sajaknya. Begitu juga macam Densman. Tapi Densman menzahirkan karya-karyanya yang banyak berupa kepada suasana politik. Kadang-kadang keras bicaranya, saudara. Ya. Kalau macam Allahyarhamah Zurina, saudara, ramai juga penyair macam begitu juga macam Sri Diah. Mereka bahasa-bahasanya lembut. Selalunya sastra daripada yang dilahirkan oleh wanita ni lembut. Saudara, sahabat saya tengah live, nanti saya call balik. Terima kasih. Jadi bicara orang sastra ni kadang-kadang susah untuk dimengertikan. Sebab mereka berbicara dari mulut tapi hatinya lain. Sebab itu kena hayati satu persatu bicaranya. Dan seringkali mereka begitu prihatin dengan alam sekitar. Dalam tahun 60-an dulu, beliau Allahyarham merupakan seorang anggota polis. Sebab banyak karya-karya yang dihasilkan olehnya menggambarkan kehidupan warga bangsa kita, perjuangannya. Ya, Saudara Aziz Abdullah. Samad Said dan arwah Siddiq Fazil, orang sastra. Siddiq Fadil bukan orang sastra, tapi Abang Samad. Saya panggil Abang Samad dengan Kak Salmi Manja. Tapi Abang Samad dia menzahirkan sajak dan juga karya-karya Nobel. Banyak juga mereka menghasilkan buku-buku. Tapi untuk macam Allahyarham Shanun Ahmad, mereka ini adalah menzahirkan buku dan juga ini sajak-sajak yang begitu mencukupi, menyentuh perasaan kita. Jadi seorang daripadanya yang saya ingat lagi, pernahlah seketika waktu saya berkhidmat di Usaha Melayu, dan dia menjadi penulis tamu, menjadi penulis tamu di Dewan Bahasa itu, Allahyarham Abang Osman Awang. Abang Osman Awang ni saudara, dia bicaranya dia tak nampak keras. Tetapi jiwanya, gelodaknya itu saudara boleh kita baca melalui karya-karyanya. Macam sajak dalam Antara Duri dan Api, cerita peristiwa mogok di utusan. Dia menentang. Ini penentangan sebenarnya saudara, yang dizahirkan oleh kebanyakan sastrawan ni. Kadang-kadang orang beranggap mereka ni orang kiri. Sebenarnya mereka bukan orang kiri. Mereka adalah menjadi jiwa rakyat. Sebenarnya sastrawan adalah jiwa rakyat. Wartawan pelapor. Itu dua perbezaan saudara. Karyawan ni mereka berkarya, melahirkan buku dan sebagainya. Dan saya masih ingat lagi saudara, kalau kita yang sekolah dululah saudara, sekitar tingkatan 3, tingkatan 4, antara sajak Allahyarham Abang Osman Awang, saya abang tu sebab saya rapat dengan mereka. Dia yang masih saya ingat lagi ialah sajak berjudul Kemakam Bonda. Jadi orangnya pendiam, dia tak banyak bercakap semua saudara, tapi bila dia mencatatkan sajak berjudul Kemakam Bonda itu, begitu menyentuh perasaan kita. Saudara Zakaria Hashim, baik saja Osman Awang, gajiku sepasang kasut seorang menteri. Itu saudara. Itu satu Saudara Zakaria Hashim. Memang bila dia menzahirkan benda begitu, sukar untuk kita menapis ataupun menafikan. Dia kata kalau dia sebagai wartawan dapat gaji 300, sedangkan seorang menteri kasutnya ribuan. Jadi sebab itu dia tulis gajiku sepasang kasut seorang menteri. Tapi sajak macam Kemakam Bonda itu, saya rasa bila kita menghayatinya, memang mengalirkan air mata saudara. Senyum pagi menyambut kami, dia menggambarkan suasana alam. Saudara Sir Albert, penulis arwah Allahyarham Syuhami Haji Muhammad, itu penulis. Dia banyak kepada tulisan keagamaan.
Tapi macam Abang Osman Awang ni, dia sajak-sajak jiwa, saudara. Jiwa dia macam mana dia kasihnya pada ibunya yang telah tiada. Saudara, bila dia menulis dan antara bait-bait dalam Kemakan Bomba, kami dia hadir ke kawasan perkuburan ibunya. Senyum pagi menyambut kami. Hanya 2 nensan terkaku mati. Jadi artinya dia menggambarkan suasana yang sepi, harum kemboja. Jadi memanglah kawasan perkuburan itu adalah bunga-bunga kemboja yang banyak. Jadi bila kita dengan tersentuh, so dalam damai, kami mengharapkan agar damailah bonda di sana. Itu harapannya, saudara. Saya tak ada sepenuhnya sajak Kemakan Bonda ni, saudara. Tapi kalau ada saya rasanya nak mentafsir sekali lagi ataupun mau membacakan bait-bait puisi yang saya rasa yang terbaik. Saudara Rizwan Anwar, apa khabar Rizwan Amir, saudara? Yang saya rasakan antara penulis, tengok kalau ada, saudara, saya cuba nak cari. Kalau boleh kita baca sikit hari ni. Sebab saya nak membaca sekejap ya. Sajak Kemakan Bonda. Ada kot kat sini. Ada tak ada? Nak tengok saudara ya. Kalau ada kita baca. Tapi kecil lah ni. Saudara. Sajak Kemakan Bonda ni saya minta anda saudara hayati betul-betul. Saudara ya, hayati kata-kata baik-baik sajaknya ya. Saudara Zakaria Hashim. Kali ini dia bukan gajiku sepasang gaji Pak Menteri, tapi ini Kemakan Bonda, saudara. Katanya, kami mengunjung pusara bonda sunyi pagi di sinari suria. Wangi berseri, puspa kemboja menyambut kami mewakili bonda. Jadi, dia menggambarkan suasana tanah perkuburan itu sunyi sepi, saudara. Itu indahnya bahasa-bahasa Abang Osman Awang. Tegak kami di makam sepi, lalang-lalang tinggi berdiri. 2 ninsan terkapar mati, hanya papan dimakan bumi. Jadi keadaannya dia kata bahawa keadaan kawasan pusara itu dia penuhi lalang-lalang yang tinggi. Artinya tanah perkuburan tak berjaga. Tapi dia membuat kritikan dalam sajaknya dan kadang-kadang orang tak nampak pun apa yang dimaksudkan. Jadi dia rasa macam protes. Bagaimana ibunya berada di makam itu tapi tinggi, lalang berdiri. Cuma yang ada 2 nisan terkapar mati. Dan papan, selalunya orang papan tu dah habis, dah usang, saudara. Dalam kenangan kami melihat mesra kasih bonda menatap. Jadi kalau begitu dia teringat, dia mengimbau nostalgia dengan ibunya, sedang lena dalam rahap, 2 tangan kaku bertakap. Dia dapat menggambarkan bagaimana suasana jenazah ibunya. Orang ini penulis, saudara. Biar bibir bonda bersih lesu, pernah dulu mengucupi dahiku. Jadi dia melihat waktu jenazah bondanya, dia kata bibir bonda bersih lesu, pernah dulu mengucupi dahiku. Kini ku rasakan kasihnya lagi, meski jauh dibatasi bumi. Itulah kasih dan sayang anak pada ibu, saudara. Tambahnya lagi, nisan batu kami tegakkan, tiada lagi lalang memanjang. Ada doa kami pohonkan, air mawar kami siramkan. Senyum kemboja menghantar kami. Aduhai, kacau pula dah ni. Dia tak mengizinkan saya untuk baca ni ke? Saudara. Senyum kemboja menghantar kami meninggalkan makam sepi sendiri. Damailah bonda dalam pengabdian. Insan kerdil menghadap Tuhan. Begitu bakti kami berikan, tidak sama bonda lahirkan. Kasih bonda tiada sempadan, kemuncak murni kemuliaan insan. Jadi saudara, itulah gambaran yang dirakamkan oleh penulis. Sastrawan ni dia jiwanya halus. Saudara Majid, Waalaikumsalam. Terima kasih. InsyaAllah dia kata pekan hadir, sekarang redup saja katanya. Dan saya hari ini juga, saudara, saya mau membicarakan soal seorang lagi sastrawan, tapi dia ni agak pelik orangnya. Jadi bagi saya bait-bait sajak Kemakan Bonda itu memanglah begitu menyentuh perasaan kita. Dan satu lagi saya lihat adalah satu orang penyajak.
Dan ini juga kegemaran Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kita. Dia dulu masa hayatnya, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri ada pernah mengundang dia datang. Dia ini sajak dia kadang dulu-dulu dia ni kasar. Tapi bicaranya jelas. Itu penyair daripada Indonesia. Iaitu W.S. Rendra, saudara. Dia lahir di Surakarta tahun 1935. Kalau dia hidup sekarang ni pun rasanya usianya mungkin dalam 100 tahun ke maknya. 1935, sekarang 2023. 2 dalam 90 tahun lah, saudara. Dan beliau sebenarnya, saudara, dia bukan ini asalnya penganut agama Islam, tidak. Dia memeluk agama Islam pada tahun 1970. Yang bersaksikan Taufik Ismail dan Aib Rusdi. Dan akhirnya namanya daripada Rendra bertukar kepada Wahyu Sulaiman Rendra. Ini Rendra, saudara. Jadi ada 3 isteri. Jadi penyair ni pula, saudara. Ni nak bagi tahu saudara sebab orang jiwa-jiwa ni bahasa-bahasanya memang mudah. Mereka mudah memenangi hati wanita. Sebab itu dia mempunyai isteri iaitu Sunarti Sowandi, Siti Resmi dan Ken Zuraidah. Dapat ada 5. Dia ada 11 orang anak. Bagaimanapun Allahyarham meninggal dunia pada tahun 2009. Mana dalam 14 tahun dulu, saudara. Saya nak baca, ini adalah puisi terakhir. Ini untuk kita hayati bersama, saudara. Ini adalah puisi terakhir Rendra. Sebab dia setelah dia memeluk agama Islam, dia banyak menulis puisi-puisi yang rapat dengan ketuhanan. Lan King, apa khabar, saudara? Saudara Bulan Terang, Waalaikumsalam. Saudara Kamulia Osman hadir daripada Kuala Pilah, Negeri Sembilan. Begitu juga Saudara Abdullah Majid, saudara. Saya nak membaca puisi daripada Rendra ini. Ini adalah saat-saat akhir waktu beliau berada, Allahyarham berada di katil hospital. Saat-saat akhirnya inilah merupakan puisi terakhir W.S.R. Rendra yang kalau kita hayati penuh dengan pengertian sebagai insaniah kita, saudara. Ini sebelum dia meninggal dunia. Ini kalau kita dengar kata-katanya agak luar biasa, saudara. Kita baca, saudara. Saya baca ni mohon izin dari teman-teman atau waris-waris W.S. Rendra yang mendengar. Kalau saudara di Indonesia dan sebagainya, izinkan saya. Ini bukan plagiat. Saya katakan ini adalah karya sastra Rendra yang wajar, saudara Datuk Anwar, yang wajar kita hayati bersama. Jadi dalam ayat pertama dia kata, hidup itu seperti uap. Uap tu macam asap, saudara. Jadi hidup ni sebenarnya seperti uap yang sebentar saja kelihatan lalu lenyap. Ketika orang memuji milikku, aku berkata bahawa itu hanya titipan saja. Jadi kalau waktu itu jumpa dengan dia, saudara, dia mengatakan itu hanyalah puji-pujian sementara. Hidup ini katanya adalah seperti uap. Memang selalu saya katakan, masa terpantah berjalan. Jadi dalam keadaan begitu, dia kata, mobilku adalah titipannya. Rumahku adalah titipannya. Bahawa hartaku adalah titipannya. Putra-putriku hanyalah titipannya. Jadi titipannya adalah anugerah. Nya tu maksudnya Tuhan. Allah SWT, saudara. Jadi bahawa mobilku adalah titipannya. Bahawa rumahku adalah titipannya. Bahawa hartaku adalah titipannya. Bahawa putra-putriku hanyalah titipannya. Dia menzahirkan kesedaran bahawa apa yang dimilikinya adalah milik Allah sebenarnya. Titipan itu pemberian. Tapi mengapa aku tidak pernah bertanya? Jadi dia bertanya pada dirinya, dia menzahirkan, tapi mengapa aku tidak pernah bertanya? Mengapa dia menitipkannya kepadaku? Macam kita lah sekarang ni, kenapa kita tak pernah bertanya? Kenapa Allah SWT menganugerahkan kita dengan segala kesenangan? Itu maksudnya. Dan untuk apa dia menitipkan semuanya kepadaku? Jadi untuk apa Allah SWT menganugerahkan pada kita segala kemudahan, kesenangan dan sebagainya, saudara. Jadi tambahnya lagi, dan kalau bukan milikku, apa yang seharusnya aku lakukan untuk miliknya ini? Jadi kalaulah apa yang aku perolehi, apa yang kita dapat sekarang ni, saudara, apa yang harusnya kita lakukan untuk menguruskan anugerah ilahi ini? Mengapa hatiku justru terasa berat ketika titipan itu diminta kembali olehnya? Jadi kenapa kita pula merasa kedekut?
Mengapa kita jadi bakhil? Itu persoalan. Ini sajak ini ditulis saat-saat akhir. Inilah saat karya terakhir W.S. Wendra. Jadi dia kata, kenapa pula? Mengapa hatiku terasa berat ketika titipan itu, pemberian Allah itu diminta kembali olehnya. Olehnya itu Allah, saudara. Malahan ketika diminta kembali. Jadi malahan kalau nak mati berkatanya, ku sebut itu musibah. Ku sebut itu ujian. Ku sebut itu petaka. Ku sebut itu apa saja untuk melukiskan semua itu adalah derita. Sedangkan semua itu adalah ketentuan ilahi. Saudara, ketika aku berdoa, aku minta titipan yang cocok dengan keperluan duniawi. Jadi saat kita berdoa, biasalah manusia ni, ketika kita berdoa kepada Allah, kita minta untuk keperluan duniawi. Aku ingin lebih banyak harta. Aku ingin banyak mobil. Aku ingin lebih banyak rumah. Aku ingin lebih banyak popularitas. Saudara. Dan ku tolak sakit, ku tolak kemiskinan, seolah semua derita adalah hukuman bagiku. Seolah keadilan dan kasihnya harus berjalan seperti penyelesaian matematika dan sesuai dengan kehendakku. Jadi apa saja cubaan, dugaan itu, cuba dinafikan. Saudara, aku rajin beribadah, dia kata. Dia dah masuk Islam, jadi aku rajin beribadah. Maka selayaknya lah derita itu menjauhi diriku. Jadi dia kata, sebab macam kita, saudara, bila kita sentiasa ada tingkah semayang, kita berdoa, kita melakukan amal ibadah. Jadi bila kita ditimpa musibah, kadang-kadang kita tak bersyukur ataupun kita tak redha. Jadi kita bertanya, itu. Jadi aku rajin beribadah, maka selayaknya lah derita itu menjauhi diriku. Dan nikmat dunia seharusnya kerap menghampiriku. Betapa curangnya aku, katanya. Ku perlakukan dia seolah mitra dagangku dan bukan sebagai kekasih. Jadi artinya dia bakhilnya dia kesal. Betapa curangnya aku. Kerana aku memerlukan dia. Kita memerlukan hanya Allah hanya untuk seolah mitra dagang. Seolah untuk mendapat kekayaan saja. Bukan untuk menghayati kasih sayang Allah. Jadi aku minta dia membalas perilaku baikku. Dan menolak keputusannya yang tidak sesuai dengan keinginanku. Jadi seolah-olah dia kata, harapan kita dengan Tuhan ni, biarlah apa saja kehendak kita yang baik-baik. Yang tak baik itu kena ke tepi jauh-jauh. Padahal, setiap hari ku ucapkan, hidup dan matiku hanyalah untukmu. Jadi mulai hari ini, sebab itu dia kata, ini saat-saat akhir dia, saudara. Mulai hari ini, ajarilah aku agar menjadi pribadi yang selalu bersyukur dalam setiap keadaan. Dan menjadi bijaksana, mau menuruti kehendakmu saja, ya Allah. Barulah dia merasai, bahawa sebab itu dia kata, ajarlah aku. Dia seorang ilmu Allah, baru dia dapat mengerti tentang perjalanan agama ini. Sebab, katanya lagi, aku yakin, engkau akan memberikan anugerah dalam hidupku. Kehendakmu adalah yang terbaik bagiku. Jadi, barulah dia tahu, apa saja anugerah ilahi itu, adalah yang terbaik bagi kita. Sama ada buruk ataupun baik, senang ataupun susah, sakit ataupun kematian, yang terbaik bagi katanya. Ketika aku ingin hidup kaya, aku lupa bahawa hidup itu sendiri adalah sebuah kekayaan. Jadi sebenarnya dia kata, ketika aku kaya, aku lupa. Sebenarnya hidup itu sebenarnya adalah sebuah kekayaan. Benar, saudara. Kalau kita duduk, tengok tangan kita, tengok jari jemari kita, bayangkan tiba-tiba kita tak ada tangan. Sedangkan ada orang yang kita lihat, tangannya tak ada kaki, mata tak ada. Ada orang pula hidung tak ada hidung pun kecil, ada telinga pekak, ada mulut bisu. Sebenarnya hidup itu sendiri adalah sebuah kekayaan, kata W.S. Wendra. Ketika aku berat untuk memberi, ini waktu dia untuk membuat dia punya koreksi diri dia. Ketika aku berat untuk memberi, tak nak bersedekah dan sebagainya, aku lupa bahawa semua yang aku miliki juga adalah pemberiannya. Sebenarnya apa yang kita ada dalam tangan kita, apa yang kita dapat, itu semua adalah anugerah ilahi. Jadi kenapa jadi bakhil? Kenapa jadi kedekut? Saudara? Dan ketika aku ingin jadi yang terkuat. Jadi cerita kalau aku ingin jadi orang yang kuat, aku lupa bahawa dalam kelemahan Tuhan memberikan aku kekuatan. Ketika aku takut rugi, ini banyak orang selalu mikirkan, mikir rugi, untung rugi je. Ketika aku takut rugi, aku lupa bahawa hidupku adalah sebuah keberuntungan
kerana anugerahnya. Jadi artinya hidup aku ini adalah sesuatu yang menguntungkan diriku daripada anugerahnya. Ternyata hidup ini sangat indah. Ketika kita selalu bersyukur kepadanya, bukan kerana hari ini indah kita bahagia, tapi kerana kita bahagia, maka hari ini menjadi indah. Jadi saudara, bukan kerana kita, jadi dia kata, ternyata hidup ini sangat indah saudara, ketika kita selalu bersyukur kepadanya. Bukan kerana hari ini indah kita bahagia, bukan kerana kita kaya itu baru bahagia, bukan segala-galanya baik baru kita rasa bahagia. Tetapi kerana kebahagiaan kita menjadikan hari kita indah. Bukan kerana tiada rintangan kita menjadi optimis, tapi minta maaf lah. Bukan kerana tak ada rintangan kita menjadi optimis, tapi kerana kita optimis, rintangan akan menjadi tak terasa. Jadi bukanlah kerana tanpa rintangan, cubaan dan halangan itu kata menjadi kita orang yang optimis, orang optimistik saya. Tapi kerana optimistik itulah menjadikan rintangan itu tak terasa. Bukan kerana mudah kita yakin biasa, tapi kerana kita yakin biasa semuanya menjadi mudah. Bukan kerana semua baik kita tersenyum saudara, tapi kerana kita tersenyum maka semua menjadi baik. Sebab itu senyum itu adalah sedekah. Tidak ada hari yang menyulitkan kita, kecuali kita sendiri yang membuatnya sulit. Saudara, bila kita tidak dapat menjadi jalan besar, cukuplah menjadi jalan yang setapak. Tak dapat jadi jalan besar, saudara, dapat jadi jalan setapak pun cukup, yang dapat dilalui orang. Bila kita tidak dapat menjadi matahari, cukuplah menjadi lentera ni cahaya, yang dapat menerangi sekitar kita. Dan bila kita tidak dapat berbuat sesuatu untuk seseorang, maka berdoalah untuk kebaikan. Ini adalah titipan daripada W.S. Wendra yang akhirnya bagi saya sajak ini ditulis adalah merupakan karya terakhir sebelum dia mengembuskan nafasnya. Saudara, jadi dia mempersoalkan tentang diri dia, kenapa aku tak bersyukur? Sedangkan dia kata Tuhan dah memberi segalanya pada aku. Jadi sebab itulah akhir-akhirnya dia mengatakan hidup ini, dia memberi peringatan pada kita saudara. Hidup ini adalah seperti uap. Uap itu seperti asap saudara. Bila kita letak air tu, menguap air tu, uap itulah hidupnya kita ni. Yang selalu seketika dan akhirnya hilang terus. Saudara, saya mengajak begini sebab hari ini adalah 2 Muharram dan petang Jumaat. Untuk saya mengajak teman-teman berfikir bagaimana indahnya anugerah ilahi pada kita. Tapi kita tak pernah bersyukur saudara. Sebab itu saudara, macam tadi, petang tadi, tengah hari tadi, saya bawa motor pergi ke Petaling Jaya. Dalam perjalanan saya terfikir. Saudara, paling-paling tidak pun, walaupun saya tak naik kereta, ada kereta lawa. Saya tengok lalu Ferrari, potong. Lepas itu bila sampai dekat traffic light tu, belah kanan kereta saya tu saudara, kereta kereta besar lah saudara. Harrier, lepas tu ada plat Mercedes, ada BMW. Tetapi saudara, dalam saya tunggu dekat traffic light tu, melintas di hadapan saya seorang lelaki tua yang hanya bertongkat saudara. Ini menginsafkan saya. Dalam keadaan dia bertongkat itu, dia berjalan kaki mungkin nak pergi ke hospital sebab saya melalui hospital universiti tadi saudara. Saya datang keinsapan. Begitukah aku waktu tua nanti yang terpaksa bertongkat hanya untuk ke hospital, sedangkan orang lain dengan kereta mewah dan sebagainya. Jadi saya walaupun naik motor dia saudara, saya rasa bersyukur pada Allah SWT. Pertama taklah jatuh tergolek dok macam 2 minggu dulu saya. Tapi paling tidak pun saya masih lagi dapat menghirup udara yang nyaman. Orang rumah kata, anak-anak kata jangan naik motor, tapi saya degil. Dan alhamdulillah selamat. Jadi saya merasakan saudara, dalam hidup kita ni segalanya indah dan kita harus bersyukur. Walaupun macam dia kata tadi, kalau tak dapat buat jalan besar, kata Rendra, kalaulah aku tidak mampu untuk menjadi jalan yang besar, tak apalah, jadi jalan setapak pun cukuplah. Itu gambarannya saya. Encik Ramros, tolong tanya Maidin ke mana pergi duit statement dari iPick. Rasanya lebih 3. Saudara minta maaf lah. Saya dah bagi jatuh saudara, kita nak bercerita tentang kehidupan kita, alam sekitar kita. Tak payah bercakap politik petang-petang begini. Sebab tadi macam saya kata tadi, terima kasih saudara Amar Family. Dia hantar saya sekuntum mawar merah
Ya, orang bagi pada kita, kita ucap terima kasih, saudara. Saudara Kamarul Aziz, apa khabar saudara? Saudara Nur Zaman. Saya merasakan tadi, ini pengalaman tadi, bila saya naik motor sampai dekat traffic light. Lampu isyarat dia berhenti sekejap. Sebelah kanan saya tu kereta ini apa besar, Harrier. Lepas tu Mercedes, ada BMW. Maklumlah warga kota raya apa Putrajaya. Saudara Rabudin Pasarat dia kata naik motor ada syahdu yang tersedia. Benar saudara. Tapi saya bila naik motor tu rasa angin sedap saudara. Tapi tidaklah saya lena saudara. Jadi saya merasakan bahawa saya bersyukur pada Allah paling tak saya ada motor. Kerana di hadapan saya tadi melintas seorang lelaki agak tua. Kerana dia tunggu lampu syarat dia berjalan. Dan dia berjalan bertongkat saudara. Apakah itu yang mampu? Mungkin saya rasa itu sajalah yang mampunya. Tapi saya terfikir, apakah dia tidak mempunyai anak-anak yang sepatutnya mengantar dia ke hospital? Banyak pemikiran yang berlega dalam fikiran saya. Jadi saya naik motor berjalan tu, bila potong dia oleh kereta BMW, ada Ferrari-nya potong, saudara, ada macam-macam kereta yang mahal pun semua, saya senyum diri sendiri. Mungkin gamaknya orang tengok apalah orang tua ni, gila-gila naik motor dia senyum saja. Mungkin saudara. Tapi bagi saya senyum melihat kehidupan ini. Sebenarnya macam kata Rendra, hidup itu sebenarnya indah saudara. Tapi kita yang mengindahkannya. Bukannya keindahan itu menjadikan kita indah, tidak saudara. Jadi dalam kehidupan saya mengharaplah teman-teman, kalau kita walaupun Suripah Hafifah dari Pasir Gudang, dia kata pada pagi hujan sejuk, alhamdulillah syukur. Joka Karim, kalau hujan tu Puan Suripah Hafifah, pastikan anak-anak, cucu-cucu duduk di rumah. Maksud saya saudara, kita sekarang ni dianugerah oleh Allah segalanya. Kita ada cukup lengkap 2 kaki, 2 tangan, kita lengkap 2 mata, ada 2 telinga, lengkap sebenarnya. Itulah kekayaan bagi seorang insan. Tapi apakah pernah kita bersyukur? Sebab itu bila sampai naik motor tadi saudara, saya kata, ya Allah, ya Tuhanku, aku bersyukurlah. Sebab dulu masa kecil-kecil saya dulu cuma naik basikal saja saudara. Itu pun pinjam basikal orang. Saudara Zul ditanya, saya ni di Perak tinggal di mana? Saya asal di Kampung Baru Lumut, dia panggil Lumut di Aitawa, Perak. Nak pergi kampung saya tu kena lalui estate Getah. Saudara Zul. Dan ia di tepi pinggiran Sungai Dinding. Rumah saya betul-betul di hadapan tepian Sungai Dinding. Taklah jauh sangat saudara. Tapi kadang-kadang bila air pasang tinggi itu, sampai jugalah air itu sampai ke rumah, ke halaman rumah saya. Kalau air pasang, aku paling besar. Kalau saya sebut, orang Perak kata air pasang ke. Sebut begitu nanti orang saman saya pula nanti. Namrong, selain JM Aziz dari Terengganu, juga ada penyair tersohor seperti T. Alias Taib. Itu dari Terengganu saya Namrong. Sahabat kita Allahyarham, T. Alias Taib, Allahyarham, Abang JM Aziz. Beliau JM Aziz ni dia nelayan. Dia bukanlah orang yang lahir daripada Menara Gading. Tidak. Macam Tengku Alias Taib ni, dia memang daripada Unti Melaya. Tapi macam JM Aziz. Tapi sajak-sajaknya menceritakan derita warga nelayan. Sebab itu bila dia kata yang seantara baik-baiknya, dia kata, aku berkolek. Aku cuma berkolek. Berkolek itu hanya sampan kecil meredah samudra. Begitulah susahnya orang nelayan ni cari rezeki saudara. Saudara Cik CTP, saudara apa, betul Puan Hamidah Ahmad dia kata kita bersyukurlah apa yang ada. Benar. Jadi saudara Budin Pasarat dia kata dalam seusia begitu sememangnya tidak mau merondak menyusahkan anak-anak. Mungkinlah saudara Budin Pasarat, tapi bagi saya lah soal lelaki tua tadi yang melintasi di hadapan saya tadi, rasa-rasa mau saya cakap, bang naik motor saya bang, saya hantar abang. Mau saya cakap begitu saudara. Tapi tak nak pula nanti tiba-tiba orang kata apa hal dia naik motor tiba-tiba tegur orang begitu. Apa khabar Puan Halimatul Said dari Ipoh Perak, Saudara K. Ibrahim, Saudara Zul, Saudara Abdul Razak, M. Zamzui. Saya tak tahu nama tulis pakai nombor. Anak-anak muda sekarang ni saudara. Gitu juga Nazli, Zulfah Zainuddin. Jadi saya petang ni kita bercerita tentang keesaan Allah SWT, anugerah yang tidak pernah kita syukuri. Sebab itu saya cukup terpanggil dengan puisi yang ditulis oleh W.S. Rendra di saat-saat akhir sebelum Allahyarham mengembuskan nafas terakhir. Dan ini saya rasa merupakan pesan pada kita lah saudara. Bila dia mengatakan bahawa hidup ini
adalah seperti uap. Seolah-olah dia tahulah bahawa dia akan meninggalkan. Mungkin dia menderita sakit gamaknya. Sebab itu dia kata hidup ini seperti uap. Seperti asap lah. Tapi kalau asap masih lagi berlega. Uap itu sekejap saja, saudara. Bila kita masak nasi, kita masak apa pun, lepas tu naik ke atas tu uap, lepas tu hilang. Jadi hidup seperti uap. Dan yang paling terkesan lagi, saya kata, bahagia itu apabila kita yang membahagiakan. Itu keadaan. Jadi sebenarnya saya, saudara Puan Hamidah Ahmad, dia kata nak bawa motor tapi tak kuat. Jangan. Puan jangan naik motor pula, Puan. Saudara Ramzul Zul, dia kata alhamdulillah baru balik kerja. Mungkin dia sekarang 5:30 petang ni balik kerja. Dan kita yang mana yang ada kerja, bersyukurlah. Kita harus bersyukur dengan apa yang kita ada sebenarnya. Saya hairan kadang-kadang kawan-kawan, mereka tidak mau melafazkan syukur. Kena ingat, saudara, setiap kali kamu bersyukur, setiap kali itulah aku akan tambah. Ini kata janji Allah, saudara. Bila kita bersyukur, Allah akan tambah apa yang kita ada. Dan bila kita bersedekah, berganda-ganda akan diberi. Tambah-tambah lagi sekarang ni musim yang terbaik. Ini bulan yang baik, itu Muharram ini, saudara, bulan elok untuk bersedekah. Dan ini hari kedua, lagi 8 hari sampai 10 hari bulan tu. 10 hari bulan Muharram itu banyak peristiwa-peristiwa sebagaimana yang saya ceritakan semalam, saudara, yang terkesan di hati saya. Peristiwa bagaimana Nabi Allah Yunus yang terselamat daripada perut ikan Nun. Ikan Nun. Orang tanya dengan saya, dia kata, apa pandangan you tentang ikan yang menelan Nabi Yunus? Saya kata, mungkinlah orang sebut nama ikan Nun. Kenapa sebut panggil ikan Nun? Saya kata, mudah aja nak cerita tak tahu. Saya cari logika akal saya. Saya kata, Nun tu jauh. Nun di sana. Nun di sini. Jauh lah, saudara. Saudara Hamidah Ahmad, dia kata, Allahyarham Abang Osman Awang tinggal di Kuala Sendiri, Johor. Betul. Tapi banyak juga sajak dia waktu bila di Melaka. Sebab dia menjadi Allahyarham, menjadi anggota polis. Dia Nina, anaknya, sering kali saya bertemu. Kami hadir dalam sesi-sesi sembang puisi dan deklamasi puisi. Cuma sekarang ni, sejak saya buat live ni, saudara, waktu saya agak tertekan, yang tak punya banyak waktu untuk bersama dengan mereka. Sama ada di rumah bahasa ke, ataupun di rumah tamu. Tak ada kesempatan. Puan Hamidah Ahmad, maksudnya, maksud dia katanya nak bagi abang tu naik motor, sedangkan saya pun dapat jatuh. Betul lah juga. Sebab saya pun tak kuat kalau panggil dia naik orang tu, naik dua, berbab balik sekali lagi. Jawabnya kali ni, kalau jatuh lagi, itu bukan tergolek dog, saudara. Itu tergolek kucing lah. So. Jadi itulah maksud saya, saudara. Dalam kehidupan kita pertama sekali, saya mengajak anda, belajarlah untuk sentiasa bersyukur atas apa yang kita perolehi. Sembang-sembang petang-petang santai kita petang ni, saudara, sambil saudara makan. Kalau saudara makan kuih cokodok misalnya, saudara, jangan dikeji sama ada kuih tu hitam. Kadang-kadang kita ni cukup bersungut. Bila isteri bagi saja kuih tu hitam pula. Apa ni, kuih dah gentung? Jangan. Kerana itulah rezeki yang ada pada kita. Pada Rizana Cik Anis, petang-petang ni redup. Hujan lagi malam ni di kampung. Dia kata, saya kahwin dah 20 tahun. Sabtu ni hidup penuh liku, bergolok, bergadai, nak besarkan anak-anak. Ya, Puan Rizana, jangan risau. Bahawa rezeki tidak pernah salah alamat. Itu yang saya ingin pesan kepada anda. Jangan kisah sangat apa yang mendatang. Senyumlah. Kenapa tidak, saudara? Mulai petang ini kita senyumlah. Bagi saya di Petaling Jaya, senyumlah Petaling Jaya untuk anda semua. Jumpa lagi besok. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat petang.